kita tengah siapkan satu counter pulau ataupun island ya. Customer minta satu island yang panjang dalam 5 kaki, lebar dalam 3 hingga 3 kaki setengah macam tu, dengan finishing formica, okey. Dan dia punya top atas kita pakai batu quartz eh, okey. So kalau awak boleh tengok di sini, material kita pakai ialah solid block board dan yang warna grey ni formica. Mana-mana projek sekalipun kita memang material utama kita pakai solid block board itu. Solid block board, dia kuat, dia tahan lasak, dia ringan, dia senang diproses. Projek ini customer minta 5 kaki saja sebab dapur dia pun tak besar sangat. Tapi kalau ada customer minta panjang lagi, ya kita boleh buatlah. Design ni customer minta depan sini storage, belah sana untuk tempat duduk tetamu. Jadi siapa-siapa yang berminat nak ada counter pulau macam ni ataupun nak tempah barang lain, boleh hubungi saya, hubungi kami, okey, tanya lu, boleh bincang-bincang, okey. Boleh dah.